Nice guy is manjang cultural really new kerana. Semua. Kita buat rasanya. Siapa? Saya kaya benar suru Shamis reborover laga. Nih batu ke bayi besar batu. Tapi apa dong opir? Siapa kerja ke? Wow, ni paling ke Malaysia dah so. Ni mana Allah ni berdua nama. Oh, bisir bu. Oh, bis ni election jaga senar na. Oh, river filai ni tu. Eh, river apa ni? Oh, river tu mana? River Kashmir ni political ni ke mana so? Main thang main ni Kashmir. Laga operan terus jalan. Hah? Polis perdong pelayar na besir lama bengkar. Kita mana? Ini siapa? Nah, bodo di permainan na cashman. Ma, nani nak urgan? Nih, kita mana sar mana? Mana? Wah, puna wah. Oh my god, tu kau juga. Hey bapa, ini pun kau nak apa? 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 Laga, ni deh. Laga, alhamdulillah lama. Nee, ribu. Salu, hey disaster. Hey! Hey! Tui, ayah. Di dalam kadu ini ikan ini buria. Hei, kamu nak ke? Lagau. Lagau, apa bintang? Lagau. Boroni ura, makal, mama suka lisi bay. Lagau. Acha, hua kena ni juga dah bintang mana. Polis bintang polis lah kau. Isul lah nak boleh. Dongpa jaga ramai ni bintang mana? Dongpa lah kau. Kita dongpa jaga nama di muka. Kita akan si bintang nama di muka. Dukum bayi ni mana? Dat bayi jangan aku khar khar nasi khar di muka. Masai masai nak kan nama ni sa, dah dah jasa na, bisu tu nak ramal deng. Aduh, nuri ruaya. Kita mana hidup kuda ni ni, bawa hidup kuda entah berapa. Lama, oh my god. Nuri jasa na bisu lah. Lagu apa? Apa bingung kan lah, nuri bisa anak, kau berapa? Hey guys man, bui raisa ni, delay tu berapa? Ayah nomor sama, topurin nomor. Eh, urih di, urih, bui raisa tersina guys man. Hey, aneh apa mau buka? Nak bisa tunggu sahaja. Rasa ada hak rani macam ni pun. Rasa. Aja. Amre. Boleh apa? Macam apa? Ayo. Tiada nak rebut ni yang nak hijau. Nee guys men. Ayo.
mai di benda mai di benda nani yang naburia guys men ayo biran mejang dile mene malai buri jasle wai somai khatar denda mai di mukhe jaro agni hinjo jana mai di mukhe denda ayo malai boyfriend do khai mendo boy mele biran benda nei bithamun go dompa jara ra khatang danang danang jamane kharang go Oh kilap lagau kurian cimbu kadang-kadang ribu cimbu dong pa my god pa pre pa pa ribu dong Long left, long left, long left, long left. কানের দুল আর পায়ের গোড়ালি আপনি রোজ দেখেন আর আরো অনেক কিছু দেখতে পাওয়ার স্বপ্নে দেখেন স্বপ্নে যাকে ইচ্ছে মতন দেখেন Thank you.
ما هذا؟ أي هذا؟
Yeah.